Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Innal hamdanillah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, alhamdulillah kita dapat berjumpa lagi. Video kali ini insyaallah I want to share sedikit tentang fatwa yang banyak orang masih keliru tentang fatwa, dan sedikit tentang surah Al-Kahfi insya-Allah. Okay, about fatwa. Fatwa ini sesuatu yang kita harus faham because ada beberapa di antara kita masih belum faham apa itu fatwa. Bagaimana bila fatwa tu apply untuk kita ataupun untuk orang lain. Dan jadi tujuan fatwa tu, bila seorang ulama membuat suatu fatwa, dia tidak semestinya fatwa itu untuk seluruh umat Islam. Jadi fatwa tu tergantung pada ulama tu dan pada siapa yang dia tujukan fatwa tu. Apakah dia tujukan fatwa tu kepada satu kaum atau seseorang ataupun seluruh umat Islam, dan apakah alasan ulama itu membuat fatwa. Jadi fatwa tu untuk orang yang tertentu. Mungkin kita dengar satu fatwa yang diberikan daripada ulama, dan fatwa itu mungkin berbeza. Contoh, ulama ini memberi kita fatwa untuk kaum kita ataupun satu komuniti dengan penjelasan yang berbeza dengan daripada komuniti yang lain. Because perkara-perkara seperti ini pernah terjadi pada zaman Rasulullah. Okey, ini pernah terjadi pada zaman dulu. Sepupu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu Abdullah bin Abbas radhiyallahu an. Okey, dia seorang ulama dan dia ada seseorang tu datang pada dia untuk bertanya sesuatu perkara. Jadi bila murid dia ada di situ, orang yang pertama ini datang pada dia dan bertanya pada dia, apakah jika aku membunuh seseorang, apakah taubat aku diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Dan Abdullah ibnu Abbas itu menjawab dengan perkataan ya. Dia taubatnya akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan setelah itu ada lagi satu hamba Allah datang pada Abdullah ibnu Abbas dan bertanya soalan yang sama. Jadi soalan dia seperti tadi, adakah Allah akan mengampuni dosa aku jika aku membunuh seseorang? Dan jawapannya tidak. Jadi murid dia agak keliru, confused. Kenapa pada awalnya orang yang berbeza tanya soalan tu dan dia mengatakan iya, dan kenapa orang yang kedua tanya soalan yang sama, jawapannya tidak? Jadi itu fatwa yang diberikan oleh Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu an. Jadi kat situ kita boleh fahami bahawa tidak semua fatwa untuk semua orang. Kerana apa yang dia lakukan itu, orang yang pertama, apabila orang pertama tu tanya Abdullah, orang itu datang dengan air mata, dengan rasa penyesalan, dia ingin bertaubat. Jadi Abdullah memberi fatwa itu dan memberi jawapan seperti itu, bahawa Allah Subhanahu Wa Taala akan terima taubatnya. Dan orang yang kedua itu, dia datang dengan tujuan dia ingin mencari pembenaran, mencari alasan apabila dia, kerana dia lagi kondisi yang lagi marah, jadi bila dia bunuh seseorang tu Allah akan terima taubatnya. Jadi kerana itu Abdullah ibnu Abbas memberi jawapan tidak, kerana jika dia mengatakan iya, orang ini akan melakukan suatu pembunuhan dan dia akan bertaubat. Dia ingin mencari pembenaran. Jadi kat sini kita nak kena faham tentang fatwa, bahawa apabila kita mendapat satu fatwa, kita tak boleh ambil fatwa itu untuk semua kaum atau semua komuniti atau semua umat Islam. Kita harus tahu fatwa ini apakah alasan dia dan ditujukan untuk siapa. Seperti
Kalau kita lihat di Indonesia, fatwanya berbeza dengan Singapura, dengan Thailand, dengan Malaysia dan beberapa negara. Jadi kita nak kena faham tentang alasan fatwa itu dan adakah fatwa itu apply untuk diri kita atau bukan untuk diri kita. Jadi itu yang kita nak kena faham tentang fatwa. Secondly, I nak share about membaca Quran. Jadi kat sini kita sering melihat berita setiap hari. Kita baca berita di social media, kita dengar kawan-kawan kita bercerita, kita nonton movie. So kenapa kita lakukan itu semua? Because kita nak rasa happy. Kita nak rasa happy. Sometimes berita tu yang membuat kita rasa worried. Like for example, peperangan akhir zaman, kita rasa worried. Ada berita yang memberi kita amaran seperti warning, jangan lakukan ini kerana konsekuensinya seperti ini. Dan ada berita yang membuat kita happy. Kalau Singapura, biasanya berita yang membuat kita happy bila pemerintah kasih kita duit. Setiap berapa bulan tu kasih duit. Itu yang salah satu berita yang buat orang Singapura happy lah. Jadi the thing is, kita baca berita-berita ini, kita dengar berita-berita ini, kita nonton movie, kita baca buku-buku cerita ataupun gosip-gosip semua. Jadi kita kita tak jadikan Quran ni satu nikmat yang paling besar yang Allah anugerahkan dan berikan pada umat manusia. Kita tak jadikan Quran ni sebagai satu nikmat dalam hidup kita. Jadi kita baca Quran ni, kita tak ambil Quran tu sebagai satu pedoman, suatu ancaman, satu peringatan, satu amaran dan jalan keselamatan untuk kita. Kita ambil Quran ni sebagai option kedua atau option ketiga. Kita buat Quran ni like bila kita ada waktu free dah tak tahu apa nak buat, baru kita baca. Selain daripada tu, kita suka dengar berita-berita yang memberi kita ancaman, ketakutan ni. Kita lebih takut daripada ancaman yang Allah berikan pada kita di dalam Al-Quran, kerana kita tak menghayati firman-firman Allah di dalam Al-Quran. Kita tak faham apa yang kita baca dan mungkin kita gunakan terjemahan tapi tak ada efek dalam diri kita. Kita buat Quran ni, kita baca like untuk hari-hari tertentu. Sekarang Nifsu Sa'ban, okay, kita mula baca Quran, kita mula tingkatkan ibadah kita, dan juga ibadah-ibadah tu kita buat pada hari-hari tertentu. Kita dah buat agama kita ni dah macam agama seasonal, ikut musim. Jadi ada musim hari Ashura, kita lakukan ibadah, berkumpul. Bila Isra' Mi'raj, kita berkumpul, kita lakukan ibadah. Bila Nifsu Sa'ban, kita lakukan. Jadi kita buat ibadah kita dan agama kita ni seperti buffet. Buffet kalau bahasa Indonesia ni prasmanan. Apa yang sesuai, kita rasa kita boleh terima waktu tu, kita terima. Kalau kita tak boleh, kita tinggalkan. Jadi kita tak jadikan Al-Quran ataupun agama ini sebagai landasan hidup kita di dunia ini, untuk persiapan kita di akhirat nanti. Jadi kita gunakan Al-Quran ini sebagai option kedua ataupun ketiga dalam hidup kita. Cuba kita tanya diri kita, berapa lama yang kita gunakan handphone setiap hari? Berapa jam kita habiskan waktu kita dengan handphone, dengan kita main game, kita tengok kartun, kita tengok gosip, kita tengok TikTok, kita tengok so many things. Berapa banyak dan berapa persen yang kita gunakan waktu kita sehari ini untuk menggunakan handphone tapi mendengar ceramah-ceramah sambil kita analyse. Bukan hanya mendengar aja, kita analyse, kita fahami, hayati dan kita apply pada diri kita. Jadi macam mana kita nak jadi umat yang terbaik kalau kita tak praktis daripada sekarang? Sometimes kita berdoa, kita minta Allah, jika kita kehilangan sesuatu ataupun kita rasa sesuatu perkara ni, sesuatu benda ni tak baik untuk kita, kita menyesal, kita kecewa dengan seseorang ataupun sesuatu benda, kita sering berdoa, ya Allah gantikanlah aku yang lebih baik.
Kita sering berdoa seperti itu. Kalau barang kita hilang, kita semoga Allah gantikan lebih baik. But persoalannya, kita nak sesuatu yang lebih baik daripada apa yang kita ada kerana memuaskan nafsu kita atau baik di mata Allah. Kerana tidak semua perkara itu baik untuk Allah walaupun kita pandangnya baik. Contoh, ada orang dia mempunyai isteri atau suami atau anak. Anak tak boleh. Isteri atau suami, dia tidak tahu menghargai apa yang dia ada sekarang. Jadi dia kadang-kadang dah ada perselisihan. Jadi dia sampai tahap yang dah give up. Jadi dia kata tak apalah, semoga Allah gantikan yang lebih baik, ataupun barang dia hilang, semoga Allah gantikan lebih baik. Tapi kita kurang bersyukur. Kita nak sesuatu tu yang lebih baik itu mengikut nafsu kita, apa yang kita pandang baik, tapi belum tentu baik untuk Allah. Jadi apa yang Allah berikan, kita harus belajar bersyukur. Dan daripada situ kita tahu ini adalah baik di pandangan, ini mungkin sesuatu yang baik di pandangan Allah, tapi untuk nafsu kita, kita tak dapat terima kerana bisikan syaitan dan nafsu kita. Kita nak selalu something yang boleh memuaskan nafsu kita. Kadang-kadang kita nak terfikir nak hidup di zaman Rasulullah. Kita rasa hidup di zaman Rasulullah bagus, kita dapat jumpa Nabi, iman kita dapat tingkat, kita dapat belajar terhindar daripada fitnah dan banyak lagi. Kita tengok banyak advantage kalau kita dapat tinggal di zaman Rasulullah. Tapi kita bukan orang-orang yang terpilih. Kita lihat sendiri diri kita sekarang ni. Berapa sering kita bangun tahajud? Berapa sering kita miss solat subuh? Kita masih ada hasad, iri, dengki, riak, ujub di dalam diri kita. Kita masih nak lakukan sesuatu bid'ah dan selalu tinggalkan sunnah dan mencari pembenaran setiap kali. Jadi kita masih buat agama ni seperti buffet. Kita tak boleh terima semuanya. So kita selalu terfikir kita nak jadi kita nak tinggal di zaman Rasulullah, ataupun kita berangan-angan untuk menjadi salah satu pengikut ataupun satu pengikut Imam Mahdi. Tapi kita belum lagi perbaiki iman kita. Kita punya iman masih lemah, tapi kita selalu berangan-angan yang tinggi. Tidak menjadi kesalahan jika kita mempunyai cita-cita dan angan-angan yang tinggi untuk bersama Rasulullah nanti, ataupun menjadi salah satu pejuang di bawah pimpinan Imam Mahdi. Tidak salah, tapi kita harus perbaiki diri kita dulu. Diri kita, iman kita, akhlak kita, adab kita, ini yang kita harus perbaiki dulu. Selagi kita masih mencari kesalahan orang walau sekecil apapun, selagi kita masih ada sifat hasad, iri, dengki, riak, takbur, ujub, selagi kita masih merasakan diri kita lebih pandai daripada yang lain, selagi kita tak boleh ditegur, jadi macam mana kita nak jadi salah satu umat yang baik, yang terbaik, ataupun salah satu pejuang Imam Mahdi? So kita lihat zaman Rasulullah dulu. Bila sahabat dia tanya Rasulullah sesuatu perkara, dan apabila Rasulullah memberitahu dia, memberi ilmu itu, mereka tidak menunggu nanti aku lakukan. Mereka terus lakukan kerana mereka mengejar redha Allah. Mereka ingin taat pada perintah Rasulullah dan perintah Allah. Jadi ada satu kejadian tu waktu perang Uhud. Saya lupa nama sahabat ni. Dia lagi makan kurma, dan kurma tu ada lagi setengah aje. So bila Rasulullah beritahu dia, apabila jika dia mati jihad itu, kalau dia mati sebagai syuhada, dia dijamin syurga. Walaupun kurma yang tinggal tu cuma separuh je, dia tidak mahu habiskan, dia buang, dia tinggalkan kurma itu dan dia terus berjuang sehingga dia mati syahid. Jadi itu sifat-sifat orang-orang yang di zaman Rasulullah. Mereka, kalau kita lihat apakah kita boleh hidup di zaman Nabi,
untuk perjuangkan agama kita, sedangkan kita menjual agama kita. Kita selalu mencari pembenaran dengan apa yang kita lakukan. Kita selalu mencari, masih ada was-was dengan pendapat ustaz ni, kita masih ada was-was, kita masih mencari salah orang, tapi kita nak hidup di zaman Rasulullah. So kita nak kena perbaikilah diri kita setiap hari. Jadi I nak share tentang surah Al-Kahfi. Ada banyak perkara yang kita boleh belajar daripada surah Al-Kahfi. Sebab tu surah Al-Kahfi ni kita harus hafal kalau boleh semuanya. Kalau kita tak mampu hafal semuanya, 10 ayat pertama dan 10 ayat terakhir. Kalau kita masih tak mampu juga, dan kita hafal 10 ayat pertama atau 10 ayat terakhir. Jadi dalam surah Al-Kahfi, kalau 10 ayat pertama tu banyak perkara yang kita dapat belajar daripada situ, dan kita bukan hanya baca, selalu kita hafal setiap hari Jumaat kita baca, tapi kita tak apply pengajaran tu, pelajaran tu di dalam hidup kita. Jadi kita tak dapat apa-apa. Kita cuma baca, kita faham makna dia mungkin dengan lihat terjemahan, tapi kita tak apply dalam hidup kita. Jadi itu yang membuat kita punya kefahaman tentang agama tu menjadi lemah. Okay, di dalam surah Al-Kahfi ayat 30 dan 31, di situ Allah berfirman, dia menceritakan tentang ganjaran orang-orang yang beriman dan beramal soleh. Jadi itu salah satu perkara yang kita nak kena tahu, ganjaran ataupun reward untuk orang-orang yang beriman atau dan beramal soleh. So beramal soleh itu seperti apa? Beriman seperti apa? Jadi ini dua perkataan ni kita nak kena fahamkan lebih dalam. Beriman, sebagaimana beriman, kita ambil daripada basic dia, beriman pada rukun Islam yang 5, beriman pada rukun Islam, rukun agama dan rukun Islam yang ke-6. Jadi rukun Islam yang ke-6 tu salah satu qada dan qadar. Sampai sekarang kita masih gagal untuk menerima qadarullah. Kita masih komplain, masih itu. So kita belum lagi benar-benar beriman. Itu salah satu the basic thing. Jadi daripada surah Al-Kahfi ni, kita boleh kita memohon doa bagaimana kita dapat terselamat daripada fitnah-fitnah, especially fitnah akhir zaman. Kerana kita tak tahu, akhir zaman ni kita tak tahu yang mana sahih, yang mana batil. Kita tak tahu yang mana hak. Kita tak dapat bezakan sampai kita sendiri pening. Jadi itulah surah Al-Kahfi tu menjadi salah satu surah yang Rasulullah pesan kita untuk kita baca supaya kita terhindar daripada fitnah. Okay, dalam surah Al-Kahfi cerita pasal 3 pemuda yang lari, yang dapat ujian. Dia lari masuk dalam gua kerana pemerintah mereka yang zalim itu, sehingga mereka harus melarikan diri untuk menyelamatkan diri mereka dan agama mereka. Jadi bila kita lihat daripada kejadian Ashabul Kahfi ni, kita boleh lihat apabila pemerintah kita menzalimi kita, apabila kita tidak dibenarkan menjalankan ibadah kita sebagai seorang Muslim, tanggungjawab kita sebagai seorang Muslim, seperti kita tidak boleh pakai hijab waktu kerja, waktu apa-apa, kita dilarang untuk buat ini berkaitan ibadah kita. Jadi kita telah dizalimi. Kita wajib menegakkan kebenaran, bukan kita tunduk dengan pemerintah seperti ini. Jika kita fikir kita punya ibadah ni dah terganggu dan kita harus menyelamatkan iman kita, walaupun kita harus tinggalkan kampung kita dan berhijrah ke tempat yang lebih selamat, yang kita dapat praktis agama kita. This is one of the reason kenapa I tinggalkan Singapore. I tak cakap Singapore tu government dia zalim, tapi sedikit sebanyak berkaitan, ada kaitannya juga. Dan poin kedua yang kita boleh belajar daripada surah Al-Kahfi, kisah tentang seorang yang kaya raya tapi sombong dan angkuh. Jadi orang ni, ramai orang dah memberi dia amaran, nasihat, suruh dia ingat Allah dan sebagainya. Akhirnya apa jadi pada dia? Kerana kesombongan dia, kerana dia kaya,
dan dia dimusnahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kat situ pun kita nak kena belajar sesuatu yang di dalam hidup kita ni, kita tak boleh bersifat sombong. Jadi tak semestinya orang kaya saja sombong. Sombong can be anyone. Ada orang yang selalu merasa diri dia tu benar, lebih baik, ataupun tidak mau mengambil nasihat, menolak perkara yang hak, menolak hukum Allah. Itu orang-orang yang sombong. Orang-orang yang sombong tu orang-orang yang tahu kebenaran tapi dia tolak kebenaran itu kerana ingin memuaskan nafsu dia. Itu orang-orang yang sombong. Jadi orang-orang yang sombong ni selalu berkhayal. Dia lebih pentingkan dunia, berkhayal, dia dahulukan dunia dan tentang akhirat tu dia bukan tinggalkan, dia kata nanti dulu, bukan sekarang, nanti aku cari time prepare. Jadi dia membuat akhirat tu seperti perkara yang kedua yang dia boleh fokus, yang kedua yang important. Jadi yang paling important dalam hidup dia tu adalah dunia. Dia fikir tentang sekolah, tentang pelajaran, tentang kerja yang macam mana nak dapat gaji lebih besar, dan mereka ini mencari pembenaran daripada perbuatan mereka. Mereka kata aku ada tanggungjawab juga ibadah, aku harus beri nafkah, ini juga ibadah. Dia tidak salah untuk kita mencari kerja yang lebih baik, yang halal, untuk memberi nafkah. Itu tanggungjawab kita. Tapi kita harus balance antara dunia dan akhirat. Bukan hanya dunia kita dahulukan dan akhirat kita nantikan, sedangkan kita tak tahu ajal kita boleh datang anytime. So lagi satu cerita yang kita boleh pelajari daripada surah Al-Kahfi ialah tentang Nabi Musa dan Nabi Khidir. Apabila Nabi Musa berjumpa Nabi Khidir untuk mendapatkan ilmu, dari situ kita nak kena belajar bahawa kita tak boleh tergesa-gesa untuk cari ilmu, untuk mendapatkan ilmu. Bila kita tergesa-gesa, kita nak cari ilmu ni, kita mula cari doa ni, cari zikir ni, tapi kita punya basic, kita punya foundation ni belum lagi kuat. Jadi bila kita tergesa-gesa, itu yang membuat kita keliru dan kalang kabut. Jadi untuk mencari ilmu ni, kita harus istiqamah, tapi bukan tergesa-gesa. Bukan hari ini kita baru nak faham tentang satu ilmu, kita malam nanti kita mula cari ilmu lain, cari lagi. In the end kita tidak istiqamah dan semua jadi berantakan, jadi porak-peranda. So ini yang kita nak kena faham tentang peristiwa Nabi Musa AS dengan Nabi Khidir AS. Jadi kita nak kena sentiasa bersifat tawadu dan jangan tergesa-gesa apabila kita ingin mendapatkan ilmu. Kita harus belajar beristiqamah. Dan bila kita rasa kita ni pandai, kita ada satu ilmu, kita harus tahu bahawa ada orang yang mempunyai ilmu lebih dari kita. Jadi kita, orang yang berilmu tu tidak semestinya dia menguasai semua ilmu. Ada orang lebih baik daripada dia, ada orang lebih pandai, lebih bijak, lebih cerdik daripada dia. Jadi kita tak boleh merasai kita lebih tahu dan lebih mempunyai ilmu. Because kalau I kasih satu contoh yang paling simple, jika kita seorang yang educated, yang kita belajar PhD, contoh kita belajar PhD, kita fikir kita mempunyai ilmu, kita lebih tinggi darjat kita kerana kita punya ada orang jual aiskrim. Jadi kerana kita punya ilmu, kita fikir kita lebih pandai. Kita tak sepandai orang yang di kampung. Kerana kalau kita punya PhD, kita masuk kampung, kita tak tahu macam mana nak panjat pokok kelapa. Sedangkan orang yang tidak punya ilmu, yang tinggal di kampung berpuluh tahun tu, mereka yang akan mengajar kita bagaimana untuk memanjat pokok kelapa, bagaimana untuk mengupas buah kelapa. Itu yang dapat kita belajar. Jadi tidak semestinya orang tu kita judge, orang ni seperti pakaian dia tak teratur, dia tidak ada ilmu. Banyak yang kita dapat belajar daripada semua manusia. Semua manusia tu mempunyai ilmu masing-masing, sesuai dengan keadaan mereka, dan Allah tahu ilmu apa yang sesuai untuk manusia ni dan manusia ni. Jadi kita jangan fikir kita ni terlalu pandai. Lagi satu, kita boleh belajar daripada surah Al-Kahfi tentang Zulkarnain. Kita tahu dia tu seorang penguasa yang
yang orang yang berkuasa tapi dia tu adil dan soleh, dan dia membela serta menyelamatkan orang-orang yang dizalimi. Jadi di situ juga kita dapat belajar, apabila kita mempunyai kekuasaan, kita jangan sampai menzalimi orang, tapi kita gunakan kekuasaan kita itu untuk membantu, memudahkan urusan lain, menyelamatkan orang lain dan menasihati orang lain, bukan menyombongkan diri dan menzalimi orang lain kerana kita mempunyai kuasa dan kita hanya fikirkan tentang diri kita sendiri. Jadi bila kita bekerja atau buat bisnes, bila kita fikir okey, kita dah ada rezeki ni cukup untuk diri kita dan keluarga kita, itu belum lagi cukup. Kita harus fikirkan, kita jangan jadi orang-orang yang hanya mementingkan diri sendiri, kerana mungkin apa rezeki yang Allah berikan pada kita itu cukup untuk kita dan keluarga kita, tapi sebahagian daripada rezeki itu untuk hak pada orang-orang yang miskin. Jadi tidak salah untuk kita kerja lebih ataupun buat bisnes kita extra income dengan tujuan aku ingin menjadi kaya untuk membantu umat Islam yang lain. Jadi kita lihat salah satu hadis bahawa Rasulullah kata tidak beriman jika seseorang itu kenyang tapi sedangkan tetangga je, jiran dia tu lapar. Tu if I not mistaken the hadis, I cannot jelaskan secara terperinci, but I remember that hadis. Okay, jadi bermakna kita harus jaga tetangga kita dulu, jiran-jiran kita. Kita kalau lihat bila kita beli durian, especially durian bau yang kuat, kita beli durian, kita masuk rumah, kita makan durian, kita tak peduli jiran kita, tetangga kita mungkin terbau durian dan mungkin mereka tu dah lama nak makan durian tapi tak ada duit. Kita tak teringat pun nak pelawa mereka, kasih mereka sedikit untuk merasai. Kita cuma enjoy diri kita sendiri je. Jadi kita harus fikir tentang orang lain, tentang jiran kita, tetangga kita, dan apa yang Rasulullah suruh kita lakukan, kita harus mengikut contoh yang Rasulullah berikan pada kita. Semoga this video menjadi manfaat pada kita semua, dan sekali lagi I minta maaf jika ada salah dan silap, because setiap kesalahan tu daripada saya sendiri, dan kebaikan itu dan perkara-perkara apa yang saya sebut yang hak dan sahih itu hanya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.